Oh, walau saya tu Majid lagi mati. Bismillah. Eh, mana? Pakai ke dok? Ya, pakai. Bising pula eh. Kawan tu dengar. Dengar ajar mengaruk eh. Dengar pula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, kita sudah mengkhatamkan 3 kitab daripada 13 kitab. Dan sekarang kita pergi kepada kitab yang seterusnya. Cuma kitab yang seterusnya ini ialah kita baca 2 kitab serentak, iaitu kitab Sirajul Huda pertama. Kitab Sirajul Huda cetakan kita, cetakan saya ni, Matba'ah Ibn Halabi Fatani, satu. Kemudian satu lagi ialah kitab Al-Haramain si Indonesia. Dan ada satu lagi kat sana lah, kitab cetakan Mesir, dah koyak habak lah. Dan cetakan dah. Dan kitab yang kedua yang kita akan baca ialah Syarah As-Sanusiyah ala Ummil Barahim. Kita guna cetakan DKI ni, dan kita guna juga cetakan terbaru Darut Tahqiq Kitab 2023. Jadi seperti mana maklum bagi orang yang belajar, katanya Sirajul Huda ini ialah terjemahan daripada Syarah As-Sanusiyah Imam Bajuri. Jadi kita nak baca sekaligus lah, nak tengok setakat mana yang diambil daripada Syarah Bajuri. Adakah ambil seketul-seketul ke, nuki-nuki je ke, atau ada juga perkataan dia sendiri. Tu baca sekali tu. Jadi cara baca kita je ialah kita baca mukaddimah. Bukan, kita baca kitab Bajuri dulu. Contoh mukaddimah. Pak habis mukaddimah, bismillah kan. Tak baca bismillah, mukaddimah Sirajul Huda pula. Lepas tu habis muka lima dua-dua, bismillah, matan dia bismillah, baca Bajuri. Lepas tu baca Sirajul Huda. Begitu. Matan per matan. Jadi kita tengok perbezaan matan, perbezaan Sirajul Huda dengan Syarah Bajuri. Dikatakan terjemahan, adakah betul terjemahan? Itu kita kena tengok. Ataupun memang terjemahan suruh tapi tak ambil semua, ataupun ada perkataan-perkataan dia sendiri. Jadi pengarang kita ni, kitab Sirajul Huda ni, orang Sumbawi. Sumbawi ni Indonesia lah. Kita beli kitab ni, nuskoh ni yang cerai-cerai ni di Aceh hari tu. Tu ada juga cerai-cerai lama dah cari. Tapi kita ada cerai-cerai juga, tapi kita takkan mesti lah. Takkan mesti dah koyok lah. Kalau yang Bajuri pula, kita ada apa je takkan, ada 4. Cetakan lama yang tulisan timbu ada. Cetakan yang macam tu ada. Hak ni ada. Ni yang terbaru. Mana-manalah. Tapi yang bobit ngaji hak ni ya. Dan kita pun nak ulang kaji lah Syarah Sanusiah ni, lama.
Tak baca kan karat pula. Oh, dia kalau dah mengaji dah baca kat orang. Jadi itulah cara bacaan kita. Permatan-permatan tu kita tengok macam mana. Habis, selesai. Qala al-musannifu rahimahullahu taala. Kita start daripada Imam Bajuri rahimahullahu taala syarah As-Sanusiyah. Sebelum daripada kita mula, kita baca Al-Fatihah kepada Imam Bajuri dan Imam Sanusi, pengarah matan dia dan syarah Melayu dia Imam Syekh Muhammad As-Subawi rahimahullahu taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم مؤلف قالوا متان مصنف bukan Syekh Tarmizi dalam Syekh Tarmizi. قال المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى itu لله أي مستحق لله الحمد مبتدا مستحق خبر محذوف lillahi jar majrur alladhi sifat lillah alladhi tawahhada yang esso iyo tawahhada ya tawahhadu tawahhudan yang esso iyo iyo alladhi ai pada alladhi dan cekat so tapi dah ni start dah mana nak buat lain alladhi tawahhada fi dhatihi fi dhati alladhi tadi elok tak ada boleh tak ada boleh sangkut lek aku. Tak tahu. Fi dhatihi fi dhatil ladhi. Bermula puji-puji itu hanya mustahak bagi Allah yang so ia ya Allah ya alladhi fi dhatihi fi dhatil ladhi pada zatnya zat alladhi. Ha ni dipanggil bara'atul istihlal lah. Nah tunjuk kata ni kita tauhid. Wa tanazzaha 'ataf tawahhada ai alhamdulillahilladhi tanazzaha yang suci ia ya Allah. Ai tanzih ni ah ha, betul kita kata itu bawi tiga suci taharah untuk fiqh tanzih untuk akidah tazkiyah untuk tasawuf tanazzaha fi nu'udihi nu'udil ladzi pada sifat-sifatnya sifat-sifat alladzi ah ha, bara'atul istihlal ah ha, tanazzaha ta'luq min syawa'ibin naqsi ai min syawa'ibin naqsi wasimatihi wasimatin naqsih daripada alamat daripada tanda-tanda kekurangan wasimatihi dan alamat-alamatnya alamat-alamat alladhi kekurangan tu wasimatihi ah betul sekejap fiin abdullah wasimatihi wasimatihi alamat kekurangannya kekurangan alladhi syawaibin naqsi campuran-campuran kekurangan alamat-alamat kekurangan bagi kurang itu lah. Wassalatu wassalamu dan bermula rahmat Allah mubtada wassalamu ma'tuf dan sejahtera Allah ala ta'luk dua-dua aina zilani khabar ala sayyidina atas penghulu kita Muhammadin iaitu Muhammad iaitu badal sayyidi jar majrur wa huwa mudhaf na mudhaf ilaih wa alihi atah pada Muhammadin ai wassalatu wassalamu ala alihi. Nah sini tak pakai wa ala. Ha eh. Wa alihi wa ali Muhammadin noktah besar dan keluarganya keluarga Muhammad nanti pun dia akan syarah alihi datang apa? Tak buang masa. Fa yaqulu Ibrahimul Bajuri al faqir. Maka berkatalah ia Ibrahim al Bajuri ai al mansubu ila Bajur. Ibrahimu fa'il. Al Bajuri sifat ai al mansubu ila Bajur. Al-faqiru yang faqir ia Ibrahim sifat lagi faqir-faqir ta'alu ila maulahu maula Ibrahim kepada tuannya nyo Ibrahim siapa dia sifat al-ghadiyyi yang maha kaya ia maula al-qadiri sifat kedua yang maha kuasa ia maula okey sa'alani jadi ulama tidak akan buat kitab melainkan diminta ulama tidak akan mengajar melainkan diminta. Sa'alani ba'dul ikhwani maka bertanya maka meminta ah kau bertanya ni. Tu meminta akan daku. Ni maf'ul bih. Ba'du fa'il al-ikhwani mudhaf ilaih. Telah meminta akan daku oleh sebahagian saudara. Dia doa sikit aslahallahu li. Mudah-mudahan ai doa iyah maknan khabariyah lafzan.
mudah-mudahan membaiklah oleh Allah li bagiku walahum dan bagi mereka itu ikhwan. Alhalah maf'ulun bi aslahah, akan keadaan wasyana, wasyana ataupun wasyana. Sini tulis apa? Sini tulis wasyana, nusqani wasyana. Kebesaran, keagungan, kehebatan mereka. An aktuba, itu takwil masdar, jadi maf'ulun bih yang kedua. Minta apa weh? An aktuba ai kitabat, ai kitabati. Kata bayak tubuh kitabatan, ai kitabati, menulis oleh aku kitabatan, akan sebagai tulis. Itu maf'ul maf'ul mutlaq. Kitabatan bahiyatan, satu akan sebagai satu penulisan yang elok, yang baik. Tu. Alal muqaddimah, tulis tu alal muqaddimatil masyhurati, atas satu muqaddimah yang sifat al masyhurati, yang masyhur, yang terkenal. Iyo muqaddimah tu terkenal-terkenal, ta'aluk bawah pada masyhur. Bisanusiyati, dengan as-sanusiyah. Hunalika di sana. Apa di sana tu? Di sana tu apa di sana? Hunalika iaitu apa? Soal tu lah. Wallahu a'lam bima hunalika. Aku tak tahulah boleh penuhi ke tidak ni. Allah Ta'ala lah yang lebih mengetahui terhadap perkara tersebut. Li'annaha li'annaha, kerana bahwasanya, li'annaha li'annal muqaddimata sanusiyata, kerana sesungguhnya muqaddimah sanusia tu, ha, isim li'anna, muhtawiyatun untuk khabar dia, wa'in tu dia punya ghoyah, bukan wa'in, ghoyah, muhtawiyatun tu khabar li'anna, depan tu, dia buat mari ghoyah dulu, wa'in kanat, dan meskipun, kanat adalah ia al-muqaddimatu sanusiyah tu, meskipun majmu' silap. Kullu bi ma'nal majmu'. Kullu